Isu harga tiket penerbangan yang tinggi. Kementerian Pengangkutan mengadakan perbincangan dengan Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAVCOM dan syarikat penerbangan domestik bagi memastikan harga tiket penerbangan yang ditawarkan kompetitif. Jelas Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Henry Sum Agong, hasil perbincangan syarikat penerbangan bersetuju untuk menambah kapasiti penerbangan dari semasa ke semasa bergantung kepada permintaan. Berdasarkan pemerhatian oleh MAVCOM pada 14 September 2020, harga tambang penerbangan sahala kelas ekonomi bagi tempoh penerbangan untuk musim perayaan Tahun Baru Cina 2023 iaitu dari 18 hingga 26 Januari 2023 tempoh pemerhatian adalah antara RM100 hingga RM1,235. Manakala bagi 20 hingga 21 Januari 2023 tempoh puncak, harga tambang sahala adalah antara RM210 hingga RM1,400. Selain itu, Kementerian melalui MAVCOM akan meneruskan pemantauan terhadap harga tiket penerbangan bagi semua laluan penerbangan domestik termasuk laluan di antara Semenanjung dengan Sabah dan Sarawak.